Perang Bosnia meletus pada April 1992 menyebabkan separuh dari 4 juta populasi menjadi pelarian dan sepanjang 3,5 tahun perang berlangsung sehingga Disember 1995, lebih 100,000 nyawa terkorban. Kekejaman dan keganasan yang berlaku tidak dapat digambarkan dengan pembunuhan beramai-ramai, pembantaian, penyiksaan dan rogol yang dilakukan oleh etnik Serbia ke atas umat Islam. Perang ini tercetus selepas Bosnia dan Herzegovina mengiktiraf kemerdekaan dari Republik Federal Sosialis Yugoslavia pada tahun 1992. Bosnia dan Herzegovina dengan majoriti penduduk Muslim mahu merdeka dan membangunkan pentadbiran sendiri serta berdaulat dengan memiliki mata wang, ketenteraan dan wilayah sendiri. Namun, ia ditentang hebat dan bermula perang antara etnik Serbia dan penduduk di Bosnia dan Herzegovina. Jadi, dalam video kali ini, kita akan melihat bagaimana perang di Bosnia boleh berlaku. Teruskan menonton. Penubuhan Federasi Yugoslavia. Perkataan Yugoslavia bermaksud tanah bagi etnik Slavik Selatan, dan Yugoslavia asalnya terbentuk dari akhir Perang Dunia Pertama apabila Croatia, Slovenia dan Bosnia yang sebelum itu di bawah Empayar Austro-Hungary bergabung dengan Empayar Serbia menjadi Kingdom of Yugoslavia pada tahun 1929. Kemudian, sewaktu Perang Dunia Kedua, Yugoslavia ditawan oleh kuasa paksi Jerman, namun di bawah pimpinan yang baik oleh Josip Broz Tito. Yugoslavia berjaya keluar dari penguasaan Jerman dan tertubuh Republik Federalis Sosialis Yugoslavia, iaitu sebuah negara federal sosialis yang dikuasai oleh Parti Komunis Yugoslav bermodelkan Kesatuan Soviet. Federasi Yugoslavia terdiri daripada 6 republik: Bosnia dan Herzegovina, Croatia, Macedonia, Montenegro, Slovenia dan Serbia, serta wilayah autonomi Kosovo dan Vojvodina. Josip Broz Tito menjadi Presiden pertama Federasi Yugoslavia dari tahun 1943 hingga kematiannya pada tahun 1980. Federasi Yugoslavia di bawah Tito dikagumi sebagai negara contoh komunis yang berjaya menyatukan 6 republik berlainan etnik dan agama di bawah satu pentadbiran. Pentadbiran di bawah Tito sebagai pemimpin Federasi Yugoslavia berhasil menyatukan rakyatnya melalui slogan Brotherhood and Unity dengan semua budaya dan agama boleh diamalkan tanpa penindasan. Namun, setelah Perang Dingin berakhir pada akhir 1980-an, Federasi Yugoslavia mula berpecah dengan perpaduan semakin rapuh. Perbezaan identiti berdasarkan bangsa, agama, budaya dan sejarah tamadun menjadi punca konflik terbuka antara etnik Croatia, Bosnia dan Serbia. Pada tahun 1980-an juga, masalah inflasi dan pengangguran menjadi serius menyebabkan produktiviti Federasi Yugoslavia menurun. Pinjaman dari IMF memburukkan lagi situasi dan pihak IMF mahu menstruktur ekonomi sebagai syarat meneruskan bantuan. Ini menyebabkan kawasan kaya di utara dan barat Federasi Yugoslavia perlu membantu dalam pelaburan kawasan selatan dan timur yang lebih miskin, ditambah pengurusan ekonomi yang makin teruk. Oleh itu, tiada lagi kesepakatan. Kebanyakan republik dan Federasi Yugoslavia mula mahu berdikari dan merdeka, termasuk Slovenia, Macedonia, Croatia serta Bosnia dan Herzegovina. Perang bermula di Slovenia dan Croatia. Untuk memahami garis masa berlakunya Perang Bosnia, pelbagai faktor diambil kira seperti tuntutan kemerdekaan republik dalam Federasi Yugoslavia yang bermula dengan Croatia, Slovenia, Macedonia pada awal 1990-an setelah pelbagai isu dalaman seperti masalah kewangan dan konflik antara etnik yang mencetuskan perang saudara tiga penjuru antara Serbia, Croatia dan Muslim. Pada tahun 1991, Slovenia, Croatia dan Macedonia mengisytiharkan kemerdekaan dari Federasi Yugoslavia dan etnik Serbia tidak bersetuju dengan pemisahan Slovenia dan Croatia dan memulakan serangan. Di Croatia, tentera dari Federasi Yugoslavia iaitu Yugoslav People's Army JNA yang majoritinya ialah etnik Serbia menyokong puak pemisah Serbia di Croatia. Konflik dihentikan dengan campur tangan dari UN pada tahun 1992 dengan gencatan senjata setelah ribuan nyawa terkorban. Dari sudut politik, kematian Presiden Federasi Yugoslavia iaitu Josip Broz Tito pada tahun 1980 menyebabkan kelumpuhan kuasa dan Presiden Republik Serbia iaitu Slobodan Milosevic yang memegang kuasa sejak tahun 1989 mengambil kesempatan dengan menghantar kumpulan nasionalis Serbia untuk mendominasi dan menyerang republik-republik yang lain. Sebelum itu juga, pemindahan dalam perlembagaan Yugoslavia dibuat pada tahun 1974 menyebabkan kuasa pusat federasi semakin kurang dan lebih banyak autonomi diberi kepada negara-negara republik. Pengaruh luar juga memberi impak yang penting iaitu kejatuhan komunis di Eropah Timur bermula tahun 1989 dan Kesatuan Soviet yang turut berpecah pada 1991 juga menggugat kestabilan politik di Federasi Yugoslavia.
Pihak Barat tidak lagi berminat memberi bantuan ekonomi kepada Federasi Yugoslavia yang dilihat akan runtuh, di mana pihak Amerika Syarikat telah membantu dalam penyatuan Federasi Yugoslavia dan memberi bantuan kewangan serta ketenteraan selepas Perang Dunia Kedua. Walaupun sebuah negara komunis, Federasi Yugoslavia cuba bebas dari genggaman Soviet dan mengamalkan sistem kerajaan yang tidak menekan seperti negara-negara komunis di Eropah Timur sewaktu Perang Dingin. Selain itu, tiada lagi ancaman selepas pemubaran Kesatuan Soviet menyebabkan rakyat tidak lagi mementingkan penyatuan dan perpaduan. Bosnia dan Herzegovina diserang pada tahun 1992. Perang Bosnia tidak dapat didefinisikan dengan satu punca yang konkret. Ia merupakan konflik tragis disertai keganasan melampau, bercirikan perang saudara, dan apabila perang berakhir pada tahun 1995, sempadan negara Bosnia dan Herzegovina telah dibahagikan mengikut perbezaan etnik. Dalam perang ini, pembersihan etnik adalah tujuan utama dari golongan pelampau nasionalis sehingga berlakunya kekejaman yang dahsyat. Kekejaman yang berlaku tidak dapat digambarkan dan menjadi tanda tanya bagaimana sebuah negara yang sebelum ini stabil dan dapat hidup aman berbilang etnik menjadi medan pembantaian manusia, dan adakah ianya disebabkan oleh kebencian antara etnik yang mendalam tersimpan sekian lama. Etnik Serbia, Kroasia dan Slovenia dari bangsa Slavia Selatan mempunyai jiwa kenegaraan dan sinonim dengan peperangan sejak zaman dahulu. Umat Islam di Bosnia dan Herzegovina pula menjadi pembela kepada Kesultanan Uthmaniyah. Di Bosnia, Muslim adalah populasi terbesar sejak tahun 1971. Kemudian lebih banyak etnik Serbia dan Kroasia yang berhijrah masuk, sehinggalah pada tahun 1991, populasi di Bosnia menjadi 44% Muslim Bosnia atau Bosniak, 31% Kristian Ortodoks Serbia dan 17% Kristian Katolik Kroasia. Populasi Bosniak dan Kroasia 62% bersetuju dalam satu referendum untuk kemerdekaan Bosnia dan Herzegovina dari Federasi Yugoslavia setelah melihat bagaimana tindakan dominan dan keras Serbia serta tentera Yugoslavia ke atas Kroasia dan Slovenia. Parti politik di Bosnia dan Herzegovina juga terpecah mengikut tiga etnik, dan pemimpin politik etnik Serbia di Bosnia iaitu Radovan Karadzic membantah kemerdekaan Bosnia yang telah diiktiraf EU pada April 1992 kerana mahukan penduduk Serbia di Bosnia bersatu membentuk negara dominan Serbia atau Greater Serbia di Balkan. Di Bosnia dan Herzegovina, Islam adalah agama utama dan etnik Muslim merupakan golongan terpelajar dan tinggal di bandar-bandar dengan menguasai ekonomi. Etnik Serbia pula kebanyakan tinggal di luar bandar menjadi petani dan pemilik tanah, serta mereka lebih ramai menyertai pasukan ketenteraan dan polis. Etnik Serbia di Bosnia yang disokong oleh pemimpin Republik Serbia iaitu Slobodan Milosevic dan tentera JNA memulakan serangan ke atas ibu negara Bosnia iaitu Sarajevo pada April 1992. Di bawah arahan pemimpin politik Serbia di Bosnia, Sarajevo dikepung dan seterusnya bandar-bandar lain yang majoriti Islam diserang hebat dengan kediaman dimusnahkan dan penduduk dibunuh. Dalam masa 6 minggu, 70% dari Bosnia dan Herzegovina ditawan dan penduduk Islam serta Kroasia dibunuh kejam oleh Serbia. Semua peralatan tentera di Bosnia dirampas oleh tentera Serbia. Kebanyakan etnik Kroasia meninggalkan Bosnia dan populasi Islam Bosnia lari ke pedalaman dengan Serbia tidak mahu melepaskan mana-mana kawasan yang telah ditawan. Pihak UN tidak mahu masuk campur dalam pertempuran yang terjadi dan hanya menghantar bantuan kemanusiaan kepada mangsa perang yang kehilangan tempat tinggal, ketiadaan makanan dan cedera parah. Pembantaian umat Islam di Bosnia. Pada tahun 1995, 3 daerah di timur Bosnia ialah penempatan pelarian Muslim paling ramai dan UN mengisytiharkan kawasan tersebut sebagai selamat, safe haven sejak tahun 1993 dan dikawal oleh pengawal keamanan antarabangsa. Namun keadaan penduduk sangat daif dengan kekurangan bekalan makanan asas, perubatan dan mengalami kebeluran. Pada Mac 1995, Radovan Karadzic mengarahkan sebarang konvoi bantuan antarabangsa ke dua daerah ini disekat. Pada 9 Julai 1997, tentera Serbia memulakan operasi Privaja 95 dan mara ke Srebrenica, jauh melebihi jumlah pasukan keselamatan antarabangsa di bawah UN dan memulakan serangan serta penangkapan umat Islam. Terdapat seramai 60,000 umat Islam Bosnia yang berlindung di daerah ini. NATO menghantar jet pejuang untuk menembak tentera Serbia, namun serangan dihentikan setelah direbut oleh Serbia untuk membunuh pasukan keselamatan UN. Pihak UN jelas gagal menjaga keamanan di daerah yang diiktiraf selamat ini. Pada 10 Julai, tentera Serbia menawan Srebrenica. Kaum wanita dan kanak-kanak dipaksa menaiki bas untuk dihantar ke kawasan lain. Ramai kaum wanita telah dirogol dan mengikut data dari UN, seramai 20,000 hingga 50,000 mangsa rogol sepanjang 3 tahun setengah perang di Bosnia.
bermula 11 hingga 18 Julai, kaum lelaki yang berumur 16 hingga 70 tahun ditangkap dan dikurung beramai-ramai di dalam bangunan, gudang, sekolah dan bangsal, dan mereka kemudiannya diikat serta ditembak mati. Umur kanak-kanak lelaki yang paling muda dikenal pasti ialah baru berusia 14 tahun. Bapa dipaksa untuk melihat anak mereka ditembak di depan mata. Tentera Serbia juga menyeksa, mencacatkan anggota badan dan melemparkan bom tangan kepada mangsa yang dikurung. Pembunuhan beramai-ramai kaum Muslim Bosnia ini selama 7 hari tanpa henti mengakibatkan kematian 8,000 orang yang kemudiannya mayat ditanam di 70 kawasan perkuburan dan ada yang ditanam hidup-hidup. Tentera Serbia selepas itu pada bulan yang sama menawan daerah Zepa dan mengebom pasar yang sesak di Sarajevo. Pihak UN mula bertindak atas desakan antarabangsa dan NATO mula bergabung dengan Bosnia dan menyerang kawasan yang dikuasai Serbia. Dengan sekatan ekonomi dan perdagangan oleh UN beserta serangan dari pihak NATO, pemimpin Serbia iaitu Slobodan Milosevic bersetuju untuk berunding pada Oktober 1995. Kemudian pada 21 November 1995, Amerika Syarikat mengadakan rundingan keamanan di Ohio yang disertai oleh Slobodan Milosevic, Presiden Bosnia dan Presiden Croatia. Keadilan untuk Bosnia dan Herzegovina. Pada tahun 2013, Presiden Serbia iaitu Tomislav Nikolic telah memohon maaf atas jenayah yang dilakukan oleh etnik Serbia dalam perang semasa perpecahan Federasi Yugoslavia, termasuk pembantaian Muslim di Srebrenica. Akan tetapi, tetap menafikan berlakunya pembunuhan beramai-ramai. Dalam konflik ini, jelas rakyat Bosnia tiada kemampuan dan tidak mempunyai sebarang cara untuk melawan tentera bersenjata, dan apa yang berlaku ialah pembersihan etnik secara besar-besaran dengan kemarahan tentera Serbia dari satu kawasan ke kawasan lain. Seramai 2.2 juta dari 4.6 juta penduduk Bosnia menjadi pelarian perang, termasuk kanak-kanak, wanita dan warga emas. Presiden Republik Serbia, Slobodan Milosevic, telah mati akibat serangan jantung di dalam penjara pada tahun 2006 sewaktu perbicaraan masih berlangsung setelah 4 tahun di mahkamah. Jeneral Ratko Mladic, iaitu pencatur pembunuhan beramai-ramai di Srebrenica dan digelar Bacha of Bosnia, melarikan diri dan bersembunyi setelah perang berakhir pada tahun 1995, telah dapat ditangkap pada tahun 2011 dan dijatuhkan hukuman penjara seumur hidup. Pemimpin etnik Serbia di Bosnia iaitu Radovan Karadzic juga telah dijatuhkan hukuman penjara seumur hidup setelah perbicaraan selesai pada tahun 2019. Kesimpulannya, pembunuhan beramai-ramai yang berlaku sewaktu Perang Bosnia adalah yang paling kejam sejak Perang Dunia Kedua dan antara paling besar dalam sejarah dunia. Sehingga ke hari ini, masa perang masih dihantui bayangan hitam dan kesengsaraan masih dirasakan yang sentiasa dalam memori mereka. Selepas Perang Bosnia, etnik Albania di Kosovo pula bangkit menentang Serbia dalam Perang Kosovo 1998 hingga 1999 dan berjaya mencapai kemerdekaan. Pengakhiran dari perpecahan Federasi Yugoslavia dibayar dengan nyawa rakyat, menunjukkan ideologi kebencian melampau berasaskan sejarah ketamadunan, identiti bangsa dan agama oleh etnik Serbia, juga menggambarkan betapa kejam dan di luar pemikiran manusia sanggup bertindak. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.